Pemberian bantuan rakyat Satu Malaysia BRIM yang dilaksanakan kerajaan terdahulu perlu dihentikan kerana mempunyai unsur rasuah bagi mendapatkan sokongan rakyat. Bagaimanapun, Menteri Hal Ehwal Ekonomi Dato' Sri Muhammad Azmin Ali berkata, ia akan digantikan dengan pendekatan dan inisiatif baharu yang dapat meringankan kos sara hidup rakyat. Kajian mengenainya sedang dirangka dan akan dibahas di Parlimen Oktober ini. Ia meletakkan fokus mensejahterakan rakyat dan bukannya menyogok atau memperbodohkan rakyat. Kalau inilah fokus kita untuk memberdayakan rakyat, saya percaya rakyat akan mempunyai kuasa ekonomi yang lebih dalam membantu meringankan kos sara hidup keluarga masing-masing. Dato' Sri Muhammad Azmin berkata demikian selepas merasmikan serentak mesyuarat agung tahunan cabang PKR Perak di Ipoh. Sebelum ini, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan BRIM akan dikurangkan sedikit demi sedikit sebelum dihapuskan dalam masa terdekat. Semua anggota pasukan khas Angkatan Tentera Malaysia ATM yang ditugaskan sebagai pengiring rapat kepada bekas Menteri Pertahanan Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein telah ditamatkan penugasan. Penamatan tugas itu dibuat sejurus selesai Pilihan Raya Umum ke-14. Demikian menurut kenyataan yang dikeluarkan bahagian hal ehwal awam ATM. Kenyataan itu dibuat susulan laporan sebuah portal yang mendakwa tiga anggota pasukan khas tersebut masih berkhidmat dengan bekas menteri berkenaan. Kenyataan itu turut menyebut ATM akan mengambil tindakan sewajarnya bagi memastikan semua anggota yang masih berkhidmat tidak melaksanakan apa jua tugasan dengan pihak yang tidak mempunyai hak dan kaitan berdasarkan peraturan semasa. Pada masa sama, tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana anggota sekiranya mereka didapati melanggar perintah dan peraturan semasa. Jangan selidup masuk anjing atau kucing dari Sarawak ke Sabah. Demikian tegas Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah, Junes Wong. Katanya, larangan penyeludupan masuk itu dibuat sebagai langkah pencegahan penularan wabak penyakit rabies ke negeri di bawah bayu itu. Jelasnya, Sabah tidak membenarkan sebarang aktiviti import kedua-dua haiwan itu dari Sarawak. Sehingga kini, sejak wabak berkenaan disiarkan di negeri Bumi Kenyalang pada Julai tahun lepas, Jabatan Perkhidmatan Veterinar JPV Sabah juga katanya telah mempertingkat kawalan pintu masuk terutama melalui Kompleks Imigresen, Kustom, Kuarantin dan Keselamatan IQS Sin Dumin Merapok. Beliau menyatakan demikian sebagai maklum balas terhadap spekulasi kononnya wabak rabies telah merebak ke negeri Sabah. Beliau turut menggesa orang ramai untuk memberi kerjasama dengan melaporkan kepada pihak berkuasa jika terdapat mana-mana individu yang cuba menyeludup anjing atau kucing masuk ke Sabah. Menggunakan aplikasi WeChat untuk menjalankan urus niaga perjudian bagi mengelak daripada dikesan polis. Namun, taktik itu berjaya dihidu polis sekaligus menyumbang kepada tumpasnya satu sindiket perjudian dalam talian yang mengaut keuntungan RM3.12 juta sejak Januari lalu. 8 suspek termasuk seorang remaja perempuan ditahan dalam dua serbuan berasingan di daerah Kota Star. Ketua Polis Daerah Kota Star, SCP Muhammad Rozi Jidin berkata, sepasukan pegawai dan anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Star dan Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kedah membuat serbuan pertama pada 16 Ogos lalu di sebuah rumah di Kuala Kedah. Serbuan pada jam 10 pagi itu berjaya menahan 4 lelaki, 2 wanita dan seorang remaja perempuan berumur antara 19 hingga 23 tahun yang mengendalikan urus niaga perjudian dalam talian melalui satu laman sesawang. Susulan itu, polis menyerbu sebuah rumah di Taman Saga pada Isnin lalu dan menahan seorang lelaki berumur 34 tahun yang merupakan majikan kepada 7 suspek yang lain. Dalam serbuan itu, polis merampas sebuah kereta, komputer, telefon bimbit, buku latihan yang tercatat angka dan huruf berkaitan perjudian, alat modem serta pelbagai peralatan bernilai hampir RM300,000. Selain itu, polis turut merampas wang tunai berjumlah RM929. Kesemua suspek ditahan di bawah Seksyen 4B-A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Manakala suspek lelaki berusia 34 tahun yang disyaki majikan akan turut disiasat mengikut Seksyen 44-1 Akta Anti Pemberdagangan Orang dan Penyeludupan Migran Antipsom 2007. Di Muar, polis Johor berjaya menumpaskan 2 sindiket pengedaran dan penjualan dadah dalam tempoh kurang 4 jam Jumaat lepas.
Hasil serbuan di tiga lokasi berasingan, empat lelaki dan seorang wanita berusia antara 30 hingga 40 tahun ditahan. Ketua Polis Daerah Muar, SCP Zaharuddin Rasib berkata, serbuan dibuat di sebuah rumah di Bukit Pasir, sebuah bangunan rumah kedai di Jalan Temenggung Ahmad, Muar dan satu lokasi penyimpanan dadah dalam dua kenderaan di Bakri. Polis turut menemui 2,275 gram heroin, 78.8 gram syabu, 6.23 gram ekstasi dan 1,600 biji pil Remin 5. Turut dirampas wang tunai lebih RM5,000 serta tiga kenderaan yang dipercayai digunakan untuk kegiatan tersebut. RM40 juga rampasan tiga buah kereta. Kita akan ambil tindakan. Dia bercakap kepada pemberita di Ibu Pejabat Polis Daerah Muar, Johor. Hasil saringan ujian air kencing, empat daripada suspek positif dadah jenis metafetamin. Kesemua mereka ditahan reman selama 7 hari sehingga 31 Ogos ini untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang boleh dihukum gantung sampai mati. Di Kota Tinggi, enam lelaki termasuk seorang warga asing dikenali geng Apeng disyaki terlibat sindiket penyeludupan rokok ditahan polis di Terminal Feri Tanjung Belungkor awal pagi semalam. Suspek warga asing yang juga rakyat Indonesia itu dipercayai tonto sindiket penyeludupan rokok di kawasan Tanjung Belungkor. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Tinggi, Superintenden Ashmon Bajah, dalam serbuan berasingan itu, pihaknya berjaya merampas 910 karton rokok pelbagai jenama dianggar bernilai RM80,000. Semasa ditahan, tiga daripada empat rakyat tempatan itu positif dadah jenis ganja. Hasil siasatan awal mendapati, seorang daripada lelaki rakyat tempatan mempunyai 7 rekod jenayah lampau. Polis turut merampas sebuah kereta, 2 bilah parang, 4 unit walkie-talkie, 2 helai baju dan sehelai seluar uniform operasi PDRM, unit beret PDRM, tali pinggang operasi berwarna hitam dan 6 jenis telefon bimbit pelbagai jenama. Kesemua suspek berusia antara 30 hingga 48 tahun. Kesemua suspek ditahan mengikut Seksyen 135-1-I Akta Kastam 1967. Dalam perkembangan lain, mayat dua beranak yang lemas selepas terjatuh ketika memancing di Sungai Langat berhampiran Bangi Perdana Selangor pagi tadi ditemukan pasukan penyelamat secara berasingan. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bangi, Rosman Majid memaklumkan, mangsa pertama dikenali sebagai Roslan Ismail, 49 tahun, ditemui pada 1.52 minit tengah hari. Manakala mangsa kedua, Ahmad Aziz Faiz Roslan, 18 tahun, ditemui kira-kira 2.19 minit petang. Seorang pemancing ada berhampiran sekitar 30 meter daripada lokasi ini menyatakan yang mangsa telah terkapai-kapai sekitar 5 ke 6 meter daripada tebing. Jadi pada masa itu dia ada cubaan untuk nak menyelamatkan, bergegas ke tempat mangsa, tapi dalam masa perjalanan tu memang dua orang kelibat yang dimaksudkan nampak kepala dengan tangan yang sedang terkapai-kapai dalam masa perjalanan tu hilang. Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor menerima panggilan mengenai kejadian itu pada 10.16 minit pagi tadi. Operasi mencari dan menyelamat melibatkan 12 anggota dari Balai Bomber dan Penyelamat Bangi dan Unit Pasukan Penyelamat di Air PPDA serta unit pengesan K9 bomba bersama 2 anjing pengesan. Manakala di Kuala Lumpur pula, seorang lelaki warga emas ditemui rentung dalam kebakaran di sebuah rumah kedai 3 tingkat di Lorong Haji Taib 2 awal pagi tadi. Kebakaran yang berlaku 6 pagi itu berjaya dikawal sepenuhnya pihak bomber dan penyelamat 1 jam kemudian. Seramai 11 pegawai dan anggota dari Balai Bomber dan Penyelamat Titiwangsa dan Sentul dikejarkan ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan pukul 6.37 pagi. Menurut pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur, Khairuddin Rahman, dalam kejadian itu pihaknya menemui mayat lelaki berbangsa Cina berusia 60-an di sebuah bilik di tingkat 2 bangunan kedai tersebut. Dan di Kota Baru, mayat seorang wanita ditemui terapung di sebuah sungai di Kampung Cek Deris, Pantai Cahaya Bulan, petang semalam.
Mayat itu ditemui penduduk yang kebetulan berada di kawasan berkenaan kira-kira pukul 6.30 minit petang. Dan menurut saksi kejadian, Muhammad Rahman, 51 tahun, beliau terkejut apabila mendapati objek terapung yang disangka sampah ialah mayat seorang wanita. Mayat lengkap berpakaian itu berada dalam keadaan tertiarap di tepi gigi air. Beliau kemudiannya memaklumkan perkara itu kepada penduduk kampung. Oh, patut tu lagi dekat tu. Napa sepaga? Patut mai kita budak-budak ni. Sementara itu, bapa mangsa Muhammad Zali Saleh berkata Nur Asmawani, 28 tahun, menghidap penyakit saraf yang menyebabkan dia tidak mampu berjalan sejak 4 bulan lalu. Namun sejak 2 bulan lalu, anaknya itu boleh berjalan semula dan tidak menyangka dia berjalan sejauh 850 meter dari rumah. Sebelum ini katanya, Asmawani pernah ditegur ahli keluarga kerana berjalan di tempat sama mayatnya ditemui kerana bimbang keselamatannya yang baru dapat berjalan semula. Ketua Polis Daerah Kota Baru, Assistant Commissioner Ismail Mat Sidik berkata, penduduk sekitar kawasan itu menghubungi polis untuk melaporkan penemuan mayat tersebut. Siasatan awal mendapati tiada unsur jenayah dan kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Kekurangan kawasan riadah dan peluang pekerjaan yang terhad antara masalah yang dihadapi golongan belia di kawasan Lembah Subang dan Desa Mentari yang terletak dalam Dun Sri Setia. Menurut calon Pakatan Harapan bagi PRK Sri Setia, Halime Abu Bakar, beliau memandang serius masalah itu dan berazam ia diselesaikan dengan segera jika dipilih sebagai wakil rakyat di kawasan tersebut. Halime memperolehi input mengenai keperluan golongan belia di Lembah Subang dan Desa Mentari itu daripada wakil belia di kedua-dua kawasan tersebut. Ia diserahkan sendiri oleh wakil mereka pagi tadi semasa beliau menghadiri program Semarak Kemerdekaan Komuniti di Petaling Jaya Selatan. Antara masalah yang dihadapi mereka ialah tiada gelanggang futsal dan lokasi untuk menjalankan perniagaan. Justru itu beliau berazam memperkasakan generasi muda kawasan tersebut, memandangkan golongan muda amat penting untuk masa hadapan negara. Saya percaya usaha yang dilakukan untuk memperkasakan PVT ini diyakini mampu menjadikan mereka sebagai ejen perubahan atau ikon di kalangan belia yang lain. Malah mereka juga boleh diharapkan berfungsi sebagai mata dan telinga di kalangan komuniti setempat kepada pihak berkuasa tempatan. 30% daripada jumlah pengundi berdaftar bagi Dun Sri Setia merupakan golongan belia. Dalam pada itu, kira-kira 500 penduduk Petaling Jaya Selatan memeriahkan program Semarak Kemerdekaan Komuniti Petaling Jaya Selatan yang dihadiri Halime. Program tersebut merupakan inisiatif Persatuan Penduduk Blok 7 Petaling Jaya Selatan dengan kerjasama Ahli Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ. Sejak 15 tahun lalu, penduduk kawasan Balakong berdepan dengan masalah kesesakan lalu lintas dan sehingga kini ia bagaikan tiada jalan penyelesaian, termasuk isu jalan rosak yang boleh membahayakan pengguna, terutama penunggang motosikal. Bagi calon PRK Balakong dari MCA, Tan Che Tiong, isu tersebut antara agenda yang mendapat perhatiannya. Ialah paling baiknya cara. Oh, satu kawasan mesti mahu faham keadaan di sana. Dan struktur dan berapa penduduk di sana, jangan sebab di sana tak ada pengundi. Bagi saya, yang penting ialah rakyat, bukan pengundi. Sebab mereka bukan pengundi di sini, tapi pentingnya mereka duduk di sini. Sebagai YB, mesti mahu menyelesaikan masalah mereka. Bukan hanya nak meminta mereka punya undian saja. Masalah trafik di Balakong juga katanya berpunca daripada sistem saliran yang tidak diselenggara dengan baik hingga berlakunya banjir kilat jika hujan lebat. Banjir itu katanya sering menenggelamkan jalan raya dan membawa kepada kesesakan.
Kesesakan lalu lintas juga berpunca daripada pertambahan penduduk serta peningkatan industri komersial di kawasan tersebut. Untuk itu, beliau mencadangkan beberapa jalan penyelesaian. Baik, terus ke Lembaga Leburaya Malaysia LLM bersama dengan pegawainya Nurul Aifa untuk mengetahui keadaan trafik semasa. Baik, silakan Nurul Aifa dengan laporannya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang. Secara keseluruhannya, keadaan trafik Leburaya Betul sekitar Lembah Kelang pada waktu ini masih lagi bergerak lancar dan terkawal di lokasi-lokasi utama seperti di Leburaya Kayangse, Leburaya NPE, Leburaya Kesas, Leburaya Spin dan juga Terowong Smart. Pada warga kota yang akan memulakan perjalanan pada waktu ini untuk pulang ke ibu kota, saya mulakan laporan trafik dengan Leburaya sebelah utara, Leburaya Plus atau E1 di sekitar Menora, kilometer 260. Trafik terkini dilaporkan perlahan dari Kuala Kangsar menuju ke Atrawa Menora. Selain itu, di Leburaya Plus, perlahan dari Seberang Jaya ke arah Perai serta Bukit Tambun menuju ke arah Bandar Kasia. Seterusnya masih lagi di Leburaya sebelah utara Plus atau E1 di sekitar Simpang Pulai, kilometer 285. Seperti yang anda lihat, trafik dilaporkan perlahan bermula dari Ipoh Selatan ke arah hentian Simpang Pulai. Selain itu juga perlahan dari Tapah ke arah Tapah Selatan serta perlahan dari Bidong menuju ke arah Sungkai. Seterusnya balik di Leburaya sebelah selatan Leburaya Plus Selatan atau E2 di sekitar Port Dickson, kilometer 259.5. Trafik terkini kelihatan perlahan dari Pedas Linggi ke arah Port Dickson. Selain itu juga di Leburaya Plus Selatan, trafik dilaporkan perlahan dari Nilai Utara menuju ke arah Southville City. Seterusnya saya beralih di Leburaya Plus Selatan atau E2 di sekitar Sungai Besi, kilometer 310.8. Trafik terkini kelihatan bergerak lancar dan terkawal selepas keluar Plaza Tu Sungai Besi ke arah Leburaya Metramek terus menuju ke arah pusat bandar Kuala Lumpur. Seterusnya tinjauan di Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah atau E28, serta trafik terkini kelihatan masih lagi lancar dan terkawal di sepanjang jambatan dari Bandar Kasia menuju ke arah Pulau Pinang di kedua-dua arah. Sementara di Jambatan Pulau Pinang atau E36, trafik kelihatan lancar di atas jambatan dari Perai menghala ke arah pulau di kedua-dua arah. Akhir sekali di Leburaya sebelah timur di Leburaya KL Karak atau E8, keadaan trafik ketika ini perlahan dari Karak menuju ke arah Plaza Tu Bentong terus menuju ke arah Lentang dan seterusnya perlahan dari kilometer 22 menuju ke arah Plaza Tu Gombak. Sementara untuk trafik di Leburaya Pantai Timur 1 dan Leburaya Pantai Timur 2 juga dilaporkan masih lagi lancar dan terkawal di sepanjang Leburaya di kedua-dua arah. Jadi pada anda yang ingin mendapatkan maklumat lanjut berkenaan trafik semasa Leburaya boleh menghubungi talian hotline LLM di 1800-887-752 serta juga boleh ikuti Twitter kami di LLM Info Traffic. Untuk itu sekian saja laporan trafik semasa dari saya Nurul Aifa Azman dari Pusat Pusat Trafik LLM dan kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Nurul Aifa. Sebelum kita mengikuti perkembangan dari negeri-negeri, kita bersama dengan Siti Aisyah Basli terlebih dahulu untuk perkembangan terkini dari Jakarta. Terus bersama dengan Aisyah. Terima kasih Redwin. Selamat sore bapak-bapak, ibu-ibu di Malaysia dan petang ini seperti yang Redwin katakan tadi, emas dan perak menjadi genggaman negara pada petang ini apabila pada aksi final squash yang baru saja berlangsung menemukan dua pemain squash wanita negara iaitu Datuk Nicole and David dan juga atlet sedang meningkat naik S. Siva Sanggari. Dan untuk pengetahuan anda semua, Nicole merupakan juara bertahan bagi acara ini dan juga juara empat kali Sukan Asia mara ke pentas final setelah menewaskan Deepika Palikal, atlet ranking ke-19 dunia pada aksi separuh akhir semalam. Dan sementara Siva Sanggari juga menewaskan atlet dari India, Joshna Chinnappa dalam satu lagi aksi separuh akhir. Dan terdahulu atlet kelahiran Kedah itu menewaskan Annie Au dari Hong Kong. Ini adalah satu kejutan apabila Siva Sanggari menewaskan Annie Au dari Hong Kong dalam aksi suku akhir dua hari lalu. Dan setakat ini Malaysia masih lagi mengumpul satu pingat emas menerusi trio bowling wanita dan hari ini kita bakal menambah satu lagi koleksi pingat emas menerusi acara squash. Dan untuk pengetahuan anda semua, pada hari ini kita juga mengesahkan satu pingat gangsa apabila Prem Kumar Selvam berjaya meraih pingat gangsa dalam acara komite tengah hari tadi.
menewaskan lawan pada aksi yang sangat sengit. Bagaimanapun, Prem Kumar berjaya menewaskan lawannya itu dalam aksi yang penuh bergaya sekali. Sementara harapan emas negara, Shakila Salni, Jeffrey Krishnan gagal mempertahankan pingat emas yang dinanginya 4 tahun lalu, sekaligus gagal membawa sebarang pingat, bawa pulang sebarang pingat pada kali ini kerana tidak berjaya menghasilkan kemenangan pada aksi penentuan pingat gangsa. Dan pada sebelah pagi juga, 3 atlet silat negara berjaya mengesahkan kemarahan ke pentas final yang akan berlangsung pada esok hari. Baiklah, itu sahaja laporan saya, Siti Aisyah Basli, bersama juru kamera Halim Yusof dan juga juru teknik Lahmudin dari Kompleks Gelora Bung Karno, Jakarta. Kita kembali semula bersama Redwin di Angkasa Puri, Kuala Lumpur, Malaysia tercinta. Silakan. Baik, terima kasih Aisyah langsung dari Jakarta, Indonesia itu tadi. Kita terus mulakan lintas langsung dari negeri-negeri dan kita akan bermula dengan rakan penyampai kita ini, Inisia Daulus, untuk perkembangan berita dari negeri Sabah. Silakan Inisia. Baik, terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri komited untuk bekerjasama dengan pelbagai agensi pemaju perumahan di negeri ini ke arah mempertingkatkan kesejahteraan hidup rakyat. Haji Muhammad Syafi'i Haji Abdal berkata, langkah itu sejajar usaha berterusan kerajaan dalam menyediakan kemudahan perumahan mampu milik dan infrastruktur yang memberi keselesaan kepada rakyat. Usaha itu juga bertepatan dengan hala tuju kepimpinan Kerajaan Baharu Negeri dengan menjenamakan semula sistem pentadbiran negeri yang lebih menumpukan usaha membela nasib rakyat yang mahukan perubahan dari segi politik dan sosioekonomi. Dato' Haji Muhammad Syafi'i berucap dalam jamuan malam sempena sambutan ulang tahun ke-40 Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sabah Syarida di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau disampaikan timbalannya merangkap Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Christina Liu. Beberapa anugerah kepada syarikat-syarikat pemaju perumahan di bawah Syarida turut disampaikan dalam majlis ini selain penyampaian sijil penghargaan kepada mantan pengerusi Syarida. Muzium Letut Bonyo yang terletak di Berungis Commercial Center Tuaran boleh dijadikan pusat rujukan utama mengenali temadun dan sejarah etnik Letut di Sabah. Timbalan Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Wilfred Madius Tangau berkata, muzium itu adalah wadah berkesan dalam usaha menyebarkan ilmu dan sejarah budaya etnik itu kepada masyarakat dan generasi akan datang. Dato' Madius berkata muzium ini berperanan menyemai dan memperkukuh semangat kekitaan serta perpaduan masyarakat Lotut, seterusnya mampu memelihara hazanah warisan turun-temurun etnik itu dan dikenali di peringkat dunia. Dengan adanya muzium ini, masyarakat boleh lihat sepintas lalu, satu kali ke tempat ini dia boleh memahami, dia boleh mengenali budaya dan warisan budaya Suang Letut. Jadi saya mengucapkan tahniah bagi pihak kepimpinan kerajaan di Tuaran ini. Dato' Madius yang juga ahli Parlimen Tuaran berkata demikian kepada media selepas melancarkan Muzium Lotut Borneo dan penutupan bengkel pemurnian pemakaian tradisi Lotut di Tuaran. Turut hadir pengasas Muzium Lotut Borneo, Pediman Jabau dan Ketua Daerah Mahkamah Anak Negeri Tuaran OKK Johnny Tangar. Pengunjung yang hadir turut teruja dengan pembukaan muzium ini. Kami lebih ekspos kepada yang moden daripada yang tradisi. Jadi yang tradisi kami kurang, kami tidak berapa tahu pasal yang tradisi-tradisi punya barang ni. Jadi kalau kami datang pergi muzium ni, kami boleh tahu apa yang nenek moyang kami telah lakukan sebelum ini. Saya mengharapkan agar generasi muda dapat mengekalkan tradisi-tradisi nenek moyang kami untuk pembelajaran masa akan datang. Dalam majlis ini, Dato' Madius turut menyampaikan sijil kepada 28 peserta bengkel. Kelab Kebajikan dan Rekreasi Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah akan melaksanakan program Gotong Royong Mega dalam usaha meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap penjagaan kebersihan persekitaran. Menterinya Dato' Haji Jaujan Sambakong berkata program gotong royong tersebut akan diadakan dengan penglibatan masyarakat setempat di lokasi terpilih di seluruh negeri. Soal kebersihan ini tanggungjawab bersama.
tanggungjawab bersama. Di samping itu, satu pendekatan bukan saja kita sediakan dari segi kemudahan-kemudahan, macam mana kita nak bersihkan, perbanyakkan tong sampah, perbanyakkan apa ini, apa peralatan-peralatan lain. Tetapi yang penting program-program, pendekatan dari segi educate the people. Dato' Jaujan menyatakan demikian kepada media selepas menyempurnakan Majlis Penutupan Golf Amal Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan di Kota Kinabalu. Menurutnya lagi, menerusi persekitaran yang bersih akan dapat menghindari wabak penyakit sekaligus menjadikan lanskap pembangunan lebih menarik. Pertandingan golf amal ini yang disertai 120 pemain golf tempatan berjaya mengumpul dana sebanyak RM30,000. Dana itu akan diserahkan kepada mangsa-mangsa kebakaran di Kampung Air Sempurna, penempatan atas air Kampung Gas Sandakan dan Kampung Cendramata 2 Likas. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sabah menasihati orang ramai agar tidak terpedaya dengan tawaran memperoleh lesen memandu secara mudah dari mana-mana pihak, termasuk tawaran yang menggunakan laman sosial Facebook. Sindiket tersebut dipercayai memperdaya orang ramai yang ingin mendapat lesen memandu tanpa perlu ke pusat latihan dan ujian memandu. Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sabah, Sadim Abdul, mengingatkan orang ramai agar tidak terpedaya kerana tiada jalan pintas untuk mendapat lesen memandu seperti ditawarkan sindiket tersebut. Saya ingin menisiatkan kepada rakyat, masyarakat di Sabah ini supaya jangan terpedaya dengan tawaran-tawaran yang menawarkan lesen-lesen murah. Semada melalui internet ataupun melalui WhatsApp ataupun iklan-iklan di luar sana yang kebenarannya kita pertanyakan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan lesen memandu sementara percubaan kelas B2 kepada 325 penduduk Pulau Sebatik yang disempurnakan Wakil Rakyat Sebatik, Datuk Abdul Muiz Picho. Sadim berkata, mereka yang ingin mengambil lesen memandu perlu ke pusat latihan dan ujian memandu yang diiktiraf oleh JPJ. Setakat ini sebanyak 24 pusat latihan memandu yang beroperasi di seluruh Sabah. Setiap calon perlu mengikuti beberapa sukatan pembelajaran yang ditetapkan oleh JPJ kerana sebelum memiliki lesen, beberapa proses perlu dipatuhi sehingga calon layak diuji untuk mendapat lesen yang sah. Baik, sekian berita dari Kota Kinabalu, Sabah. Kembali bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin. Baik, terima kasih Anisia Daulus untuk laporan dari RTM Sabah itu tadi. Seterusnya kita ke negeri Sarawak bersama dengan Nur Jauna Abdullah yang telah pun bersedia di studio RTM Kuching. Silakan Nur Jauna. Terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Beberapa permasalahan seperti kemudahan infrastruktur khususnya di Limbang dan Lawas akan diselesaikan secara berperingkat. Menteri Kerja Raya Barubian berkata pihaknya akan berurusan dengan pihak berkaitan mengenai masalah yang dihadapi oleh penduduk di kawasan berkenaan. Street light along the road from Tedungan ke Limbang. Dan juga to beautify the roadside, all this adalah isu-isu yang lokal. Jalan Talahak Meritam yang dikatakan tidak habis-habis, ya, berapa lama, berapa tahun sudah, 15 tahun dia berangkatakan. Saya pun nak tahu apa sebab perkara ini atau projek ini delay lah. Barubian berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat Parti Keadilan Rakyat PKR di Limbang. Dalam pada itu, beliau turut menggesa ahli lama dan baru PKR agar sentiasa bekerjasama untuk mencapai mutu kerja yang cemerlang. Pada majlis itu turut diadakan penyampaian borang ahli baru kepada lebih 1,000 orang. Masyarakat di kawasan Dewan Undangan Negeri Marudi perlu meneliti sepenuhnya sebarang isu yang dibangkitkan berkaitan Tanah Hak Adat Bumi Putra NCR agar undang-undang yang telah digubal tidak disalahertikan. Menteri Muda Kerajaan Tempatan Datu Dr. Penguang Manggil berkata, penduduk di kawasan itu tidak seharusnya membantah tanpa menyelidik fakta sebenar mengenai rang Undang-Undang Kanun Tanah Pindaan 2018 LCAB.
Katanya dakwaan sesetengah pihak di media sosial dan akhbar tempatan bahawa LCAB 2018 menindakkan hak pribumi Sarawak adalah tidak berasas. Sebaliknya ia merupakan jalan penyelesaian terbaik ke atas isu pengiktirafan tanah NCR. Datuk Dr. Penguang yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Marudi berkata istilah Native Territorial Domain NTD atau domain kawasan pribumi digunakan oleh semua kaum bagi mengelak sebarang kekeliruan. Jelas beliau NTD yang meliputi pemakai menua dan Pulau Galau juga telah diberi kuasa undang-undang dalam kanun tanah iaitu boleh digunakan dan boleh dimiliki tanpa sebarang premium selepas mendapat surat hak milik tanah. Beliau berkata demikian ketika membuat ulasan pada sesi dialog senario politik dan tanah NCR bersama Ketua Masyarakat, Ketua Kaum serta Ahli Majlis Kawasan Dewan Undangan Negeri Marudi di Beluru, Miri. Tambahnya, di bawah LCAB 2018, pemakai menua dan Pulau Galau boleh menuntut 1,000 hektar tanah lebih daripada tanah NCR yang telah disukat sama ada rezab komunal atau rezab hutan komunal. Lebih 2,000 pengunjung memeriahkan kempen Kibar Jalur Gemilang peringkat bahagian Limbang yang berlangsung di Dataran Jubli Emas Limbang. Program pelancaran Kibar Jalur Gemilang Anjuran Jabatan Penerangan Daerah Limbang telah menarik penyertaan peserta daripada pelbagai kaum agama dan peringkat umur. Wakil Residen Bagian Limbang Aspalela Muhammad Syahmoni berkata penganjuran program bersifat kenegaraan amat perlu untuk menyuntik semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat. Saya melihat program ini merupakan sesuatu yang bagus, yang bermakna kepada kita sebagai rakyat Malaysia. Saya percaya kita semua mempunyai semangat cintakan negara Malaysia dari dulu, dari sejak kemerdekaan sehinggalah sekarang. Selaras dengan tema sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini iaitu Sayangi Malaysiaku yang mengajak rakyat pelbagai kaum di Malaysia untuk terus mengekalkan perpaduan dan keharmonian negara. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan program pelancaran kempen Kibar Jalur Gemilang di Dataran Jubli Emas Limbang. Pelbagai aktiviti diadakan pada program tersebut antaranya senam robik, berbasikal dan larian sejauh 5 km mengelilingi bandar Limbang serta cabutan bertuah. Apa sahaja cara anda untuk menzahirkan perasaan cinta kepada negara, perkara paling utama yang perlu difahami oleh seluruh warga negara di Malaysia adalah dengan menghayati 5 prinsip rukun negara. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Jika 5 prinsip rukun negara ini dipatuhi dan diamalkan oleh setiap warga negara di Malaysia, sudah pasti Malaysia akan terus sejahtera, makmur bahkan gah di mata dunia. Laporan Dalini Juparali bersama juru kamera Azizul Kipli, TV1. Golongan belia Lun Bawang di daerah Lawas disaran untuk menceburi bidang perniagaan berikutan potensi besar dalam bidang tersebut diyakini mampu menjana pendapatan lumayan. Ahli Parlimen Lawas yang juga penaung Persatuan Lun Bawang Sarawak, PLBS Datuk Henry Sum Agong berkata, sebagai langkah permulaan untuk memperkasar ekonomi belia, beliau menyarankan cawangan belia PLBS untuk mewujudkan satu koperasi bagi memudahkan belia mengembangkan perniagaan mereka. Jelasnya salah satu perniagaan yang boleh diterokai oleh belia Lun Bawang ialah sektor pelancongan. Bagi melonjakkan perniagaan pelancongan ke arah yang lebih cemerlang, platform media sosial perlu dimanfaatkan oleh mereka dalam mempromosikan perniagaan tersebut. Selain itu, katanya banyak produk tempatan yang berpotensi untuk diketengahkan dan dipasarkan keluar daerah Lawas seperti garam bukit, beras bario, malah produk-produk kraftangan kaum Lun Bawang. Tambah Henry Sum lagi, melalui sektor perniagaan juga akan mewujudkan peluang pekerjaan yang boleh diisi oleh belia tempatan sekaligus mengurangkan penghijrahan mereka ke tempat lain. Beliau ditemui media pada majlis penutupan Karnival Belia yang berlangsung di dataran Bandar Lawas. Karnival Belia Anjuran Persatuan Lun Bawang Sarawak Cawangan Belia yang berlangsung selama 3 hari itu berobjektif untuk menghimpunkan belia-belia Lun Bawang khasnya dan belia-belia di daerah Lawas amnya. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan Redwin. Terima kasih Nur Jaunah untuk laporan dari negeri Bumi Kenyalang itu tadi.
Seterusnya kita ke negeri Kedah bagi mengikuti perkembangan di sana dan sudah pun bersedia. Terus saja bersama dengan Muhammad Rizal Ismail. Rizal. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri Kedah tidak akan berkompromi dengan sebarang ketidaktelusan penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan khususnya berkaitan tender sesuatu projek. Menteri Besar Datuk Seri Mukris Tun Mahathir menegaskan kerajaan negeri akan melaksanakan tender terbuka. Hanya yang terbaik dengan tawaran yang menarik dan berkualiti akan diberi keutamaan. Kerajaan negeri juga jelas beliau akan memastikan segala janji dalam manifesto Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 lalu akan ditunaikan. Ketika ini, tumpuan diberi kepada usaha menyelesaikan masalah gangguan bekalan air dengan melaksanakan langkah jangka pendek, sederhana dan jangka panjang. Apapun, kami berjanji tidak akan belanja duit yang bukan-bukan semata-mata nak bagi kontrak kepada kroni. Zaman tu sudah berakhir tuan-tuan dan puan, zaman Pakatan Harapan. Urus takbir kerajaan negeri mestilah berintegriti. InsyaAllah saya sangat yakin dengan sokongan daripada tuan-tuan dan puan, kita akan saksikan perubahan yang begitu luar biasa berlaku di negeri Kedah Darul Aman dalam penggal ini juga. Datuk Seri Mukris berucap pada program Jelajah Malaysia Baharu peringkat negeri Kedah di dataran Stargate Alostar malam tadi. Turut hadir Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dan Menteri Pertahanan Mohamad Sabu. Kedah merupakan negeri pertama siri jelajah berkenaan. Universiti Utara Malaysia UUM melakar satu lagi sejarah baru dengan mewujudkan Muzium Pengurusan UUM di kampus utamanya di Sintok. Ia ditubuhkan sebagai pusat pengumpulan, pemuliharaan dan pemeliharaan bahan-bahan maklumat sejarah dan artifak UUM sebagai tunggak kemajuan dalam bidang pengurusan. Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti UUM Tan Sri Siti Saadah Syekh Bakir berkata, muzium berkenaan mengumpul dan mempamerkan artifak berkaitan pengurusan di negara ini bagi tujuan pembelajaran dan pensejarahan. Selain itu, ia menyediakan khidmat sokongan kepada pembelajaran dan penyelidikan dalam bidang pengurusan serta menjadi destinasi pelancongan baru kepada masyarakat sama ada di dalam atau luar kampus. Satu keunikan hasil-hasil artifak dan juga bahan-bahan hazanah dalam keadaan daripada negara Malaysia dan juga luar negara dipertontonkan oleh UUM untuk orang ramai. Ruang pameran muzium ini dibahagikan kepada 6 zon mewakili beberapa segmen tertentu. Antaranya ruang sejarah penubuhan UUM, tayangan video, sistem pengurusan, gerai cenderamata dan ruang fotografi. Selain itu, satu ruang khas turut diwujudkan bagi mempamerkan artifak bersejarah seperti pedang Laksmana Cheng Ho dan pedang Muaz bin Jabal yang dipamerkan secara berkala pada waktu-waktu tertentu sahaja. Muzium ini dibuka pada hari Ahad hingga Rabu bermula pukul 9 pagi hingga 4 petang, manakala pukul 9 pagi hingga 2.30 petang pada hari Khamis. Pelbagai cara dizahirkan bagi memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan 2018. Di Sungai Petani misalnya, aktiviti sukaneka menjadi pilihan pertubuhan kebajikan Gurumu Kuala Muda bersama Gurumu Mixed Martial Arts Academy. Program sehari itu diadakan di Padang Taman Desa Permai 1, Sungai Petani. Kemeriahan jelas terpancar di wajah peserta terutama golongan kanak-kanak yang mengambil bahagian dalam acara sukaneka. Bukan sahaja kaum India, aktiviti turut disertai masyarakat Melayu dan Cina sekaligus menggambarkan semangat perpaduan yang erat antara masyarakat berbilang kaum di negara ini. Di sini kita tunjukkan kita semua tidak ada masalah di Malaysia. Malaysia yang paling bagus, negara yang paling bagus. Yang kita bersama berbilang kaum tapi kita bersama. Dan ini menunjukkan semua suasana yang terbaik dan kita dalam satu tahun lagi akan datang kita lagi lebih bagus. Program turut dimeriahkan dengan kehadiran pengerusi jawatankuasa Hal Ehwal Masyarakat India, Perpaduan Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Negeri, R. Semugam. Merdeka! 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 Saya ini! Saya ini!
Sayangi. Okay. Sekian bahan berita dari negeri Jelapang Padi untuk petang ini. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baik, dari negeri Kedah, terima kasih Rizal untuk laporannya. Seterusnya ke Pantai Timur ataupun ke Terengganu bersama dengan rakan penyampai Muhammad Rashidi Iza. Silakan Rashidi. Terima kasih rakan tugas di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Aura darah perjuangan menentang penjajah terus membara dalam kalangan ahli keluarga tokoh pejuang Tok Janggut. Semangat perjuangan itu terselah melalui perhimpunan khas anak, cucu serta cicit Tok Janggut yang berlangsung di kampung Bukit Payung, Hulu Besut. Perhimpunan mencatat sejarah apabila kira-kira 1,000 waris berhimpun dan menunjukkan semangat patriotisme yang begitu membanggakan. Cicit Allahyarham Ibrahim Muhammad yang kini menjangkau usia 80 tahun berkata perhimpunan ini perlu bagi golongan muda agar tidak lupa kepada sejarah pengorbanan Tok Janggut atau Mat Hassan Munas. Allahyarham tanpa rasa takut bangkit menentang penjajah yang menindas penduduk pada ketika itu. Semangat itu perlu disemai dalam setiap jiwa anak muda agar mereka mempunyai semangat cintakan tanah air. Ibrahim, bekas askar Wataniah yang juga seorang pejuang menentang komunis, mahu generasi muda hari ini tidak lupa sejarah dan sedia mempertahankan tanah air daripada ancaman musuh. Perhimpunan yang sepatutnya diadakan pada 31 Ogos ini bagaimanapun diawalkan memandangkan kebanyakan waris pulang ke kampung halaman untuk menyambut Hari Raya Aidiladha. Senang. InsyaAllah. Lain kali tahun depan dia nak buat pula. Oh, begitulah kalau panjang omong. Masa mesuarat 2-3 kali itu saya benar-benar lah kepada hari ini. Hari. Ha, jadi hari ini siapa lah ajak saya tu. Perhimpunan 1,000 waris ini jelas mengeratkan hubungan silaturahim terutama di kalangan generasi muda yang kurang mengenali antara satu sama lain. Dan program ini juga sepenuh dengan bulan kemerdekaan. Jadi saya rasa tak salah lah. Sambil kita sambut merdeka dan saya rasa arwah nenek tuan kami juga merupakan seorang yang seorang yang pejuang juga untuk kemerdekaan. Bagi memeriahkan majlis, program sukaneka dan permainan tradisional turut diadakan selain menikmati hidangan gulai kawah. 30 peserta daripada Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA teruja kerana berpeluang menunaikan ibadah korban bersama masyarakat orang asli di kawasan sempadan Terengganu, Kelantan. Kehadiran mereka ke Pos Aring 5 sekaligus menyuntik semangat masyarakat orang asli untuk sama-sama menghayati ibadah tersebut. Biarpun kelompok komuniti itu tinggal di kawasan pedalaman dan berdepan kesukaran dari segi perhubungan, namun tidak menghalang pelbagai pihak tampil melaksanakan tuntutan agama. Tahun ini, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan, MAIK, turut menyumbang lembu korban manakala UNIZA menyediakan keperluan lain bagi program ibadah korban di pos tersebut. Majlis gotong-royong melapah daging korban yang terdiri daripada pensyarah, petugas, pelajar dan badan-badan bukan kerajaan NGO iaitu Kelab Perkim dan Ahli Sukarelawan Terengganu menjadikan ia dapat diselesaikan dalam masa yang singkat. Mereka kemudiannya mengagihkan daging korban kepada 72 keluarga penduduk orang asli yang mendiami Pos Aring 5. Dan program ini juga mendapat kerjasama yang begitu padu daripada masyarakat kampung sendiri. Nampak masyarakat kampung di Aring ini begitu bersemangat dan memahami apa yang sepatutnya mereka lakukan dalam menjayakan ibadat korban. Bagi Ketua Kampung Pos Aring 5, Raina Anjang, program bukan sahaja berkisar mengenai penyembelihan binatang sebagai ibadah korban semata-mata, malah penghayatan pengorbanan bagi mencapai impian dan cita-cita ke arah kehidupan yang lebih baik. UNIZA sebelum ni, sebelum daripada kita korban hari ini pun, jadi sebelum ni UNIZA ada di kerap di program di Kampung Aring secara supaya kampung angkat UNIZA di Kampung Aring yang dipertamakan. Itu syukur juga pada UNIZA kerana kerjasama di Kampung Aring ini. Hampir 100% penduduk di pos ini beragama Islam, iaitu seramai 268 orang daripada keturunan kaum batik. K
Kira-kira 294 unit darah diperlukan sepanjang minggu perayaan. Bagaimanapun, permintaan dijangka meningkat sekiranya terdapat kes kemalangan yang teruk. Untuk itu, Hospital Sultanah Nur Zahirah HSNZ Kuala Terengganu sentiasa menjalinkan kerjasama dengan pelbagai pihak bagi memastikan bekalan darah di hospital itu sentiasa mencukupi. Menurut Penolong Pegawai Penerangan Unit Transfusi Darah Hospital HSNZ, Yusnira Muhammad Yusof, secara purata permintaan dan pembekalan darah pada musim perayaan seperti Hari Raya Aidiladha sekitar 40 hingga 60 unit darah merah sehari. Bagi mengekalkan stok darah berada pada para selamat, HSNZ mengalu-alukan orang ramai tampil untuk menderma darah di hospital. Juga melalui kerjasama dengan pihak luar dengan mengadakan program Turun Padang. Terbaru, program derma darah perdana di Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin PSMZA Dungun. Pelajar dan petugas politeknik ini antara institusi pendidikan yang merupakan penyumbang terbesar kepada tabung darah HSNZ. Hampir 400 kaki tangan dan pelajar tampil menderma darah dan sebanyak 329 beg darah berjaya dikumpul. Membuatkan kita terpaksa mencari darah untuk menampung keperluan hospital Kuala Terengganu maupun hospital daerah. Kita harapkan program ini mendapat sambutan dan memenuhi target, iaitu lebih kurang 400 beg setiap semester untuk kita dermakan kepada pihak hospital. Alhamdulillah, saya sudah kali yang ke-18 saya menderma darah dan saya rasa berbangga kerana saya dapat membantu bangsa Malaysia dan orang-orang yang memerlukan darah saya. Laporan tadi mengakhiri bahan berita dari Terengganu. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik, saudara, seperti biasa untuk laporan cuaca langsung ke Met Malaysia bersama dengan pegawainya Atikah Merzia Mokhtar. Silakan Atikah. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk informasi cuaca yang terkini. Dengan keadaan angin di rantau negara yang kini masih lagi bertiup dari arah barat daya dengan kelajuan yang agak sederhana kurang 40 km per jam, sedikit sebanyak telah memberikan kesan pengaruh keadaan cuaca yang agak kering di rantau negara pada hari ini. Melalui paparan imej satelit, dapat kita perhatikan di sekitar semenanjung Malaysia masih kurang kadar letupan awan kecuali di sekitar bahagian timur Semenanjung Malaysia, sedikit sebanyak memberikan kesan keadaan cuaca yang lembap di kawasan yang tersebut. Selain itu, di negeri Sabah juga dapat kita perhatikan terdapat kelompok awan yang agak tebal yang memberikan gambaran keadaan cuaca yang lembap, iaitu hujan lebat dan ribut petir yang sedang berlaku di sekitar bahagian Sandakan dan juga pedalaman negeri Sabah pada ketika ini. Pada malam ini, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan hujan lebat dan ribut petir boleh berterusan berlaku terutamanya di sekitar bahagian Sandakan dan juga pedalaman negeri Sabah sehingga ke malam nanti. Lain-lain kawasan di semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sarawak dijangka akan mengalami keadaan cuaca yang agak cerah. Baik, ini sahaja ramalan cuaca dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atikah Marzia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Itu saya Red Robin bersama kita kibarkan jarum gemilang dan terus sayangi Malaysia. Salam hormat dan kita jumpa lagi.